Betul ke? Jadi suami saya ngajak abang masuk tim dengan saya MLM. Eh, halo, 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 halo. Amin. Eh, ada lagi dua orang tau. Boleh, amin, kau boleh pilih. Masuk kumpulan MLM dengan abang atau dengan aku. Eh, abang memang nak masuk tapi bila kau ajak terus putus niat dia. Aku saya sama hatimu. Eh, kau kalau nak ajak dia join kau, kau langgar dulu aku tau. Boleh tak? Saya pilih. Kalau saya pilih yang ini, bermakna makanan tak sampai ke saya. Abang mesti pilih Acong sebab abang Acong Ameng Acong. Macam kalau saya pilih yang ini, nanti nak kena cakap Cina, saya tak tahu cakap Cina. Okey. Okey, kalau kalau saya pilih ni jimak sikit. Jimak sikit. InsyaAllah saya pilih. Jimak, bukan jimak kan? Jimak. Jimak lah. Berjimak. Astagfirullahaladzim. Rasanya kecil. Rasanya dah boleh berhenti kot. Boleh. Okey.